Let's go. Hilang si Rai. Oh iya. Thank you.
Sugar Babes. Interesting, baby. Kena subay. Kena gimana dia? Ayo datang.
La ilaha illallah, rabbana hil. Reishan. Alhamdulillah.
hancurkan bulu kristal. Oh, ada dekat mountain trail. Okay, okay, okay. Stormcaller aja aku dah ingat dah. Natang tu beast. Arcane barrage. Oh. Dua. Character. Oh, kita lawan balik je. Senang. Rishan. What?
all we do need is. I like that. Thanks boy. Not this game. Thanks boy. Hey Malcolm Matt, let's go.
lawan ni, lava monster. Thanks, Weshan. Tak payah kot. Weshan is good. Climbing. Oh, yeah, Krako. Let's go. Apa tu? Machine ke monster? Both. Sekarang punch.
good. Nice. Ada kayu dalam lava. Oh, weapons. Oh, they're saving. Boleh lompat. What? Dangerous. Let's see. Sky armor, volcanic armor. Thanks. Oh, they resist, eh? How about you? Let's go.
Oh, tak boleh. Damn. Damn. Cannot. Hello, hi Greg. Bodoh lah game. I guess the true ending is where Gar didn't die. Interesting. It's a lava frog. Sumber MP aku lah tak. Bila dia
the clock. Combo. Kena semua orang jahat. Oh damn. Interesting enemies. Dia boleh attack anak buah. So they suicide. Damn baby. Wow. Gila, makin lagi banyak. Will I survive? Yes.
hill juga. Ha. Tak guna ultimate. Yang bagi 3 tapi tak hilang power ya, dia memang OP. Okey. Fokal. Guard's dead. Serai. Magic Dew. Wow. Yes. Oh, buat kecil. Oh, bukan nak pergi ni. Legal. Será aí, Tugu? Ah. Dia rasa sakit. Será que você tira? E
hutan. Happening. It's not easy to mix. Whoa. Needy. Yes. Macam tu pun cara masak roti. What happens now? Wake up the sleeper. From here. Oh bukan, bagi bau dekat the sleeper. Tak lho, jelas. Flying dragon? Floating dragon? Maybe, I don't know. Yes, floating dragon. Mirth. Mirth.
2. Qué terror. Oh damn. Damn, what? He's really gone? Aku tak unequip pun. Eh, Maureen. Go. Rishan with it. Of course. Whoa. Okay. Sirai. Time.
Cloud Kingdom. Bukan Zenith Academy. Thank you, girl. Can we go out? Oh, we can? Satu blue crystal. Kejap, barang-barang kau macam mana? Ni barang kau ke? Dia patutnya ada ni kot kau. Ah ni. Green leaf. Well, as long as ada Ivy Omara. Ah ni kot barang kau. Okay. Think so. Of stars, baby. Okay, bye bye, Jane.